Ikhlas memang sebuah syarikat insurans yang dinamik. Takaful Ikhlas telah memberi maklum balas dan memproses permohonan saya dengan cepat. Mereka memang cekap dan betul-betul ikhlas. The application process was quick and efficient. Best of all, the vehicle repair plan is based on the cost of genuine parts. Takaful Ikhlas Sendirian Berhad adalah sebuah syarikat baru yang begitu matang dan berpengalaman dalam industri takaful serta insurans. Ia jelas mewarisi nilai-nilai